Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton, hadirin hadirat, ibu ayah, rakan-rakan, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar sana, kita teruskan momentum kita memahami, mentadabbur Al-Quran dalam program 30 hari 30 ayat dalam usaha kita mendalami dan memahami Al-Quran. InsyaAllah hari ini kita akan teruskan dengan mentadabbur ayat daripada surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 dengan bimbingan dan panduan daripada Ustaz Fakhrul Razi, insyaAllah, yang akan memberikan penjelasan, pencerahan dan tadabbur pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. Terjemahannya, wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari seorang lelaki dan perempuan. Kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenali. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Sungguh Allah Maha mengetahui lagi Maha teliti. Jadi Ustaz, ini ayat yang biasa dia minta atau dijelaskan kepada kita soal muafakat, kenal mengenal. Ini mungkin ada kandungan yang lebih mendalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Datuk Seri. Ayat ni sebenarnya di antara ayat yang membuatkan kita faham dalam Al-Quran ni ada dua tema utama. Dia ada beberapa kategori tema lah. Tapi dalam konteks ni ada dua tema utama. Satu tema kemanusiaan. Yang kedua tema keagamaan. Jadi ayat ini adalah ayat yang menjelaskan pada kita berkenaan dengan tema kemanusiaan. Tetapi dalam kita meraihkan tema kemanusiaan itu, mesti juga dipaksi dan berpaksikan kepada tema keagamaan. Begitu. Jadi diterangkan tentang bahawa memang Allah kehendak menciptakan manusia ini ada lelaki ada perempuan. Di situ kena kepaham psikologi lelaki, psikologi perempuan. Dan bukan itu saja, ada kabilahnya, ada bangsanya, ada bahasanya, ada rupa kulitnya dan sebagainya. Itu semua adalah untuk saling mengenali. Begitu. Itu maksudnya apa? Bersengaja Allah menciptakan kepelbagaian dalam kehidupan manusia ini supaya manusia itu saling boleh mengenali. Dan di situ ada mujahadah, bagaimana untuk benar dalam kemanusiaan. Jadi dia ada kaedah. Para mursyid menyebutkan begini, benar tauhidmu dengan Allah, maka benar kemanusiaanmu dengan manusia yang lain. Kalau tauhidmu hanya menghuraikan tapi kamu tidak memakai ketauhidan itu, maka kamu akan tempang dalam aspek kemanusiaan. Dia akan jadi terlajak ekstrim, dia akan jadi terlajak ekstrim syadid, ataupun dia akan jadi kerahiban, kependetaan, maknanya mengasihkan diri daripada manusia untuk beribadah saja. Itu semua adalah lari daripada mi'yar ataupun kayu ukur Islam. Begitu. Jadi itu perkara yang pertama sekali. Tetapi jangan salah faham. Bila kita kata manusia itu ada sudut kesamarataan, maknanya al-musawah, maknanya aspek kemanusiaan itu kita kena memandang manusia itu sama rata. Itu dari sudut kemanusiaannya. Tidak bermaksud kita mengiktiraf agama manusia itu. Bila aspek manusia, maknanya dia ada hak sebagai manusia walaupun dia kafir. Dan aspek agama, kita agama yang benar, agama lain semua batil. Tapi perbezaan agama tidak menjadi lampu hijau untuk kita meremehkan manusia walaupun dia berpegang dengan agama yang lain. Jadi itu maksudnya kita menghormati orang tersebut atas kemanusiaan dia, bukan di atas agama dia. Kalau kita tak tahu, maknanya memperincikan, maknanya garis pemisah di antara dua perkara ini, maka akan berlaku keserabutan, membawakan pengamalan agama kita mengundang ketidakharmonian dalam kehidupan. Ataupun kita terlampau meraihkan kemanusiaan sehingga mengorbankan aspek agama. Jadi itu ada orang menyalahgunakan ilmu maqasid, ada orang istimbat hukum dengan cara yang terpeleset dan sebagainya. Itu semua kerana tidak ada keseimbangan. Jadi ayat ni ada bawa tiga perkara utama. Yang pertama, kesamarataan sesama manusia dalam konteks kemanusiaannya. Jangan salah faham kat situ. Begitu. Yang kedua, dalam aspek Allah berkehendak untuk kita saling bertaaruf. Ada apa sebenarnya ta'aruf sesama manusia?
untuk kita mengenali Allah. Untuk kena mengenali Allah, bahawa di sebalik setiap manusia itu tetap dalam takdir Allah. Dan di situ kita akan terpandang akan keindahan Allah, jamalnya, keagungan Allah, jalalnya, maknanya azim Allah, kehebatannya, qahar Allah, betapa Allah Ta'ala amat hebat dalam mentadbir. Itu adalah di sebalik daripada kita bertahan dalam berinteraksi dengan kepelbagaian manusia yang ada kat muka bumi ini. Tetapi akhir sekali ayat ini kata tetap takwa. Takwa itulah yang mengikat keseimbangan di antara toleransi kemanusiaan sesama manusia dengan paksi ketuhanan kepada Allah. Di situ pandangan Allah takwa. Dan takwa itu adalah di hati. Bermaksud memandang Allah dan sibuk dengan Allah dalam berhadapan dan bersabar dalam interaksi sesama manusia. Itu zaman sekarang ni faham-faham lah. Manusia zaman sekarang di media sosial tak lagi. Jadi itu sebabnya untuk kita lebih mengenali. Kalau tak bawa pada paksi takwa, maka kita turut mungkin boleh sama tergelincir dalam membawa dua tema utama dalam Al-Quran melalui ayat ini. Itulah Datuk Seri, wallah. Ia mengingatkan saya dalam banyak ayat-ayat Al-Quran yang selalu menegur manusia, jangan kamu melampaui batas. Amat pedih hukumannya kepada mereka yang melampaui batas dan melanggar batas. Jadi sini saya percaya apa yang dijelaskan dalam ayat ini sikit sebanyak menyentuh tentang batas kemanusiaan, batas kita dalam selaku manusia dan juga selaku umat Islam ataupun orang yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lepasi batas itu, dijaga dengan baik, insya-Allah dia akan lebih harmoni dan baik sebagaimana yang disebutkan untuk kenal mengenali antara sama lain. Batas itulah takwa. Amin. Batas itulah maknanya perincian daripada takwa itu. Dan Allah Ta'ala akhiri, Allah Ta'ala kata alimun khabir. Allah tahu. Dan Allah Ta'ala amat teliti. Di situ tersebut ada terjemahkan teliti kan, khabir. Kalau khabir ni satu terjemahan lagi adalah maha berpengalaman. Jadi Allah tahu semua dalam rancangan Allah. Jadi jangan benci. Jangan ada benci. Yang penting adalah toleransi. Jangan ada benci, yang penting toleransi. Itulah intipati ayat ni, Datuk Seri. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, satu penjelasan yang menyeluruh yang mengajak kita untuk menjadi manusia yang syumul atau yang sempurna, insya-Allah, dengan menjaga hubungan dengan manusia dan juga menjaga hubungan dengan Allah, hablum minallah, dengan batasnya ataupun garisnya adalah iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan iman tu kita akan bertindak baik kepada manusia. Dengan iman tu juga kita akan menjamin hubungan yang baik dan betul dengan Allah. 30 hari 30 ayat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.